Okay, muka surat 132 eh? ya. Okay. Jadi soalan satu tu dikata soalan tu memang ada satu je. Terangkan sama ada persamaan yang berikut ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah atau bukan. Okey jadi untuk satu A e tu dikata apa? H tolak okay. 7K sama dengan 6. Adakah dia ada di sini ada dua pertanyaan okay? Mesti dipenuhi oleh dua-dua uh, sifat tersebut Pertama, adakah dia persamaan linear? Kedua, adakah dia dalam dua pemulih ubah? Okay? Ha, jadi, mesti dipenuhi dua-dua Jadi, adakah linear tak linear? Adalah linear, macam mana kita tahu dia linear? H ni kuasa satu Kalau tak tahu tak tulis tu, kuasa satu lah Jadi, K pun kuasa satu Jadi, ini adalah persamaan linear dalam dua pemulih ubah kerana ada H dan ada C. Okay. B. 3M tambah 5 sama dengan 9M tolak 1. Jadi, di sini, adakah ini persamaan linear? Ya. M kos 1, M kos 1. Adakah dia persamaan linear dalam dua pemulik ubah? Tidak. Kenapa tidak? Ni kan ada sini satu sini satu Tidak Kerana apa? Kerana Algebra atau pemboleh ubah dia tu Adalah nilai yang sama Maknanya kalau kita nak selesaikan ni Kita bawa ni ke sana okay? Tak perlu nak menggunakan teknik apa Teknik uh, Penggantian ataupun uh, Teknik uh, Teknik apa? apa Penggantian ataupun Penghapusan Tengok C 2 per 3 X tolak 8 sama dengan 4 Y. Adakah dia linear? Ya, X kosa 1, Y kosa 1. Adakah dalam 2 pun ubah? Ya, dalam 2 pun ubah. Okey? Jadi jawapan ni untuk ni. Ya. Yang ini pun. Ya. Yang ini. Tidak. Sebab satu syarat tu tak dipenuhi Okey, ni soalan D P, P tambah 3 P, P tambah 3 Sama dengan 2Q Jadi yang ini kita nak tengok kita darab dulu Jadi P kuasa 2 Tambah 3P sama dengan 2Q Adakah ini persamaan linear tidak. Kerana apa? Ni, kuasa dua. Jadi, itu bukan linear. Kalau kita lukis pun, dia akan dapat uh, dapat dalam bentuk yang bengkok. Yang uh, bengkok macam tu. Okey? Ha, jadi, ini tak linear lah. Sebab kalau yang katakan linear ni, kalau kita lukis, garisan dia tu lah lurus. Ini ha, walaupun inilah lurus, tapi uh, ni sebab dia linear, garisan dia lurus, tetapi, uh, apa dia? Uh, satu algebra saja atau satu pemboleh ubah. Okey. Baik, kita terus kepada 6.2b. Okey, mari tengok. Dia kata bentukkan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah bagi setiap yang berikut. A. Eh, dalam suatu acara lompat jauh, jumlah mata yang diperoleh rumah sukan Satria dan rumah sukan Perdana ialah 258. Jadi kita ada rumah sukan Satria, rumah sukan Perdana. Jadi berapa diperoleh oleh rumah sukan Satria? Tak tahu. Letak algebra. Berapa maka di, diperoleh oleh rumah sukan perdana tak tahu ada kaitan tak ada tak dia tahu bahawa yang perdana ni uh, markah dia lebih 10 atau lebih 20 atau kurang 30 tak ada kalau tak ada kena letak satu algebra yang lain okey jadi sebab apa sebelum ni kita pernah belajar dah dalam linear yang kita buat okey jadi kita dapati kadang-kadang cikgu buat x dengan x tambah 2. Itu kalau dia kata satu daripada uh, panjang sisi ataupun makah yang ini uh, berkaitan. Berkaitan tu contohnya dia kata rumah sukan perdana adalah mendapat 100 makah lebih daripada rumah sukan satria. Jadi yang itu kita kena letak X tambah 100. Jadi tak ada algebra lain. Okay? Dalam kes ni sebab dia tak menyatakan, okay? tak menyatakan tentang kaitan antara X dan Y ni. Jadi, kita kena letak dua algebra yang berlainan dalam kes ni. X tambah Y sama dengan 258. Okey. Seterusnya, nombor 2. Oh, bukan nombor 2 tapi ni 1A sebenarnya. Tapi ni 1B. Beza antara sudut terbesar dengan sudut terkecil dalam sebuah segi 3 ialah 15. Siapa ada idea nak buat dia macam mana? Jadi satu sudut tu yang terbesar tanda x. Yang terkecil tanda y. Apa-apa sajalah. okay, nak, nak letak algebra lain. Yang ini dia tak ada maklumat. Tapi apa yang penting X tambah Y tambah kalau kita letak Z sini 180 lah Tapi yang ni tak penting yang Z ni okay, Dan kes ni dia dah beritahu kaitan antara yang terbesar dan terkecil ialah 15 gajah. Jadi kita kata X tolak Y sama dengan 15 okay, Kalau ada soalan boleh saja terus eh? Kan? okay, C Jumlah harga tiket bagi suatu taman tema air untuk 8 orang dewasa dan 5 orang kanak-kanak ialah RM265. Okey. Jadi dalam kes ini kita ada kanak-kanak dan ada orang dewasa. Berapa harga tiket untuk kanak-kanak? Tak dinyatakan. RMx. Berapa harga tiket untuk orang dewasa? RMy. Sekali lagi sebab tak dinyatakan antara kaitan, contohnya harga tiket kanak-kanak ialah RM10 kurang daripada dewasa. Jadi kita takkan label macam inilah. Tak akan label X dan Y, kita akan label contohnya yang kanak-kanak sebagai Y tolak 10. Okey, ataupun on dewasa Y uh, X tambah 10. Okey, jadi nak guna X saja atau Y saja. Tetapi dalam kes ni uh, tiada uh, maklumat tentang kait ataupun perkaitan antara harga tiket dewasa dan harga tiket orang Uh, uh, dan kanak-kanak Jadi, sekarang ni Ada berapa kanak-kanak? 8 orang Ada berapa uh, Ni harga tiket kan? Ya? Harga tiket Harga tiket ni, ni bilangan Bilangan yang mengikuti Ada 8 uh, dewasa Dan 5 orang Okay? Jadi So, kalau katalah seorang kanak-kanak kena bayar RM10. Kalau lima kanak-kanak, 5 -kanak, -kanak 5 darab 10 Jadi dalam kes ni kenapa cikgu nak beritahu itu? Cikgu nak beritahu kamu kena darab berapa kanak-kanak ni dengan dengan harga tiketnya. Okay? Jadi untuk jawapan C ni adalah 5X tambah 8Y sama dengan 265. Okay? Jadi masa buat pengiraan ni Kita tak perlu uh, Okay ni nampak macam ada Gelap sikit Jadi okay, 5x tambah 8y Sama dengan 265 Okay uh, Cikgu pun tahu tadi Bahawa 265 ni ada RM Sebenarnya uh, X pun ada RM Yang ni pun ada RM Kalau kita buat pengiraan Kita tak payah guna semua sekali Okay, nanti bila dah dapat jawapan, kita boleh tahu bahawa tiket kanak-kanak berharga RM10. Tiket orang dewasa berharga RM25. Okay? Dan akhir sekali, Jumlah markah bagi suatu kertas ujian yang terdiri daripada bahagian A dan bahagian B ialah 40. Okey, setiap jawapan yang betul dalam bahagian A dan bahagian B masing-masing diberi satu markah dan dua markah. Okey, jadi macam mana ni? Okey, yang, yang 40 tu lah jumlah markah. Jadi kita ada bahagian A dan bahagian B. Ada berapa soalan di sini? So, berapa soalan di bahagian bahagian A? Ada tak dinyatakan. Iaitu, kita letak X. Dan ada berapa soalan di bahagian B? Ada Y. Ada tak dia beritahu kita berapa jumlah soalan? Kalau ada beritahu, dan kita kata X tambah Y sama dengan jumlah soalan tersebut. Itu satu persamaan yang kita boleh bina. Tapi maklumat itu tak ada di sini. Yang ada 40 tu jumlah markah. Macam mana pula soalan tambah soalan dapat jumlah markah. Okey. Ah ha, jadi itu kita kena tengok pula markah untuk setiap. Jadi markah untuk setiap soalan di bahagian A ialah 1. Markah di bahagian B ialah 2. Jadi nak tahu tu contohnya soalan bahagian A ada 10, kamu dapat betul 6. Jadi 1 darab 6 dan ah uh, yang B tu ada 20 soalan kamu betul 10 jadi 2 darab 10 itulah jumlah markah yang kamu boleh dapat tapi ini bercakap 40 itu markah penuh okey mungkin ujian tu ujian yang kecil saja tak bukan markah dari 100 lah okey jadi di sini uh, kita kena darabkan dulu markah untuk setiap soalan ini jumlah markah markah penuh dia 40 itu 1 darab x ialah 40 satu x tapi tak pro tulis satu x eh? tulis satu x je dan setiap soalan bahagian b ada markah dia uh, setiap markah satu, setiap soalan ada dua markah jadi dua y jadi kemungkinan kamu boleh dapat 40 kalau kamu betul semua soalan pada bahagian a dan betul semua soalan pada bahagian b jika tak betul kamu darabkan saja dengan beberapa soalan yang kamu betul di, di bahagian a dan berapa soalan yang kamu betul di bahagian B. Okey? Ada soalan?